Welcome back to my YouTube channel. Saya Kopi Ais dan bersama saya Brass dan Nislo. So hari ni kita orang akan buat challenge zoom in avatar sambil main obi. Okay. So kalau korang nak tengok kita orang buat challenge ni tanpa kita melengahkan masa lagi, let's get started. So untuk game kali ni kita orang akan main game Princess Obi. Okay guys, sekarang saya nak pergi dekat jembatan color pink ni. Ha, memang cantik kan korang? Memang susah lah nak lompat dia ni. Kalau kita lompat, apa dia? Jatuh. Ha, kenapa? Kenapa? Ha, saya nak duduk bawah jambatan boleh? Duduk bawah jambatan? Ha. Mana boleh, nanti awak mati lah. Kenapa nak duduk bawah jambatan pula? Aduh, Neslo ni pelik-pelik je lah. Okay guys. Okay, challenge ni agak mencabar juga bagi kita orang. Mencabar tak? Neslo rasa susah? Senang je. Senang je, wish. Belagaknya. Nanti jatuh nangis. Guys, ini tidak adil sebab Neslo dan Brass dah tinggalkan saya, guys. Apa ni Neslo tinggalkan orang? Biarlah. Aduh, mana boleh okay, sebab tu awak macam kugul. Macam kura-kura. Sekarang kita lalu dekat dalam potion. Dekat potion. Kalau dekat dalam cerita princess kan, kalau ada potion-potion macam tu, macam magic-magic. Macam, wuih, bestnya. Excited saya tengok kalau ada magic-magic. Awak pernah tengok cerita Barbie tak? Saya tak suka Barbie. Cerita Barbie Princess, Allah Akbar. Okay, sekarang kita orang tengah lalu dekat atas laser ni, Allah Akbar. Guys, susah lah guys kalau kita nak watching ni sebab kita tak nampak kau kaki kita kat mana. Sebab tu macam susah sikit. Kan, Neslo? Lagi-lagi macam kalau kita lalu dekat laser ni, susah. Okay, ni apa ni? Ni macam love-love. Sarang hei, sarang hei. Opa, sarang hei. Okay, lepas tu kita lalu dekat mana? Alamak, guys. Selalu saya kita buat teknik. Awak purple. Tak tahu. Purple je. Okay, purple. Eh, jatuh je. Ni pula Neslo. Ya, awak lalu putih tu walai. Tahu je Neslo. Eh, okay, yalah. Saya lalu purple. Okay, purple. Pink. Eh, tak boleh juga. Okay. Susahlah guys sebab kita tak dapat tengok tau yang mana yang transparent. Kalau nampak karakter kita boleh tengok mana satu yang transparent kan. Ini tak boleh nak tengok kan. Kena satu-satu. Okay, lepas tu tahu apa? Hijau. Mana lah Neslo? Purple, pink, lepas tu purple lagi. Tengok. Aduh. Okay. Okay, sekarang kita lalu dekat. Memang cantik lah Obi Princess ni sebab memang semua ni macam tema princess. Habis Brass tu macam mana? Dia ke lelaki? Brass lelaki. Biarlah dia main game princess. Jadi macam apa? Adalah. Okay, alamak jatuh. Ya Allah. Okay, lompat. Susah betul guys. Kita nak tengok kat mana kakinya. Okay, lompat. Okay, lompat. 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 Dan last. Lompat. Okay, percaya guys. Okay, percaya. Ya, ni paling susah. Okay guys. Oh lemak ni laser ke apa? Awak ni paling susah. Ya ke ni susah? Macam senang je. Okay. And Allah jatuh. Okay guys, disebabkan saya jatuh tadi, terpaksa lah saya untuk lompat balik dekat tempat yang bercahaya. Nur cahaya ni kan. Ha. Okay. Lepas tu kita lompat. Lompat. Dah. Okay, tapi ni kena berhati-hati lah guys sebab memang tak nampak. Tak, masalahnya kan. Okay, sekarang kita berada dekat-dekat teddy bear. Wow, saya nak lompat macam mana ni guys? Macam tadi tak awak cakap masalahnya kan, tapi awak tak sambung. Oh, taklah. Macam mana lompat dekat teddy bear ni masalahnya? Ha, aduh, tak nampak ni. Tengok ni, ha, tak nampak. Nampak tak? Nampak? Tak nampak kan? Aduh. Lepas tu kita lompat. Awak apa tu teddy bear ni kat sini? Apa? Awak cakap Roblox tapi R tu buang campur gigi. Tak nak saya. Apalah Neslo ni, bukan-bukan dia suka orang cakap kan. Dia nak cakap, dia nak suruh kita saya cakap gob. Jangan. Aduh, Neslo. Okay, sekarang kita lalu dekat dalam tangga ni. Ush. Alamak. Kenapa tak naik ni? Tersekat. Okay, dah boleh. Okay. Macam ni macam kat dunia kan? Macam ni nampak kat dunia kan? Kat dunia. Kita nampak macam gini lah kat dunia. Kalau lompat pun nampak macam gini. Tapi masalahnya kalau kita main game susah sikit kan? Susah sikit nak main bola macam gini. Tapi kat dunia kita nampak macam gini. Itulah saya pun tak faham dengan diri sendiri. Tapi kalau kita jalan kita tak nampak badan kita. Kita nampak depan mata kita. Faham tak? Dia macam mana? Macam tak sangka. Tapi sebenarnya itulah kita. Kenapa awak tak mati? Tak tahu. Okey dah mati dah. Okey sekarang lalu dekat laser ni lagi, okay? Laser ni laser love. Okay, lepas tu dia lompat lagi. Okay, dah sampai penghujungnya. Ya Allah, apa ni?
kata sekat. Ya Allah. Okey, berjaya. Hei, tadi lagi sikit dah jatuh. Kalau tak sia-sia je saya lompat. Oh, dekat dalam hobi ni memang banyak love-love lah. Barulah ada macam masa. Kalau saya main game ni rasa macam ada cinta. Ha, gitu. Wow. Ui. Apa ni? Sambung lah. Cinta tak okay. Ya Allah. Yang saya pergi lompat dekat tempat hijau tu kenapa? Memang dia jatuh. Aduh, hai. Tempat purple ni yang kena lompat dekat tempat purple ni. Ha, kalau lompat kat tempat hijau tu nanti mati. Okay, lepas tu lompat dekat laser. Aduh, hai. Lemah ni buat laser ni, guys. Saya yakin jatuh. Ya Allah, jatuh. Okay, tak jatuh. Tengok, guys. Kali telur. Uish, telur? Ini macam telur ke? Hmm. Telur colour purple. Mana ada telur colour purple? Yang ni macam saya pun tak tahu. Ha, okey. Lepas tu lompat. Okey. Okey, lepas tu laser ni guys, kalau buat laser ni macam lemah sikit ni. Ha, saya main Tower of Hell ke Tower of Misery ke Allah. Awak siapa suruh membebel ni? Eh, biarlah orang nak membebel ke tidak punya cakap ke tidak. Eh, ni kenapa ni? Kenapa ni? Aduh, risau kadang-kadang Allah. Ya Allah, hai siapa lah rambut hitam ni, kesian pula dia tersekat dekat situ. Ya Allah, jatuh pula. Hai, dah satu cerita lagi. Dah tersekat, lepas tu jatuh tadi. Ya Allah, hai dah harap bertabar lah. Ya, rambut kan hitam. Okey, saya dah naik dekat atas tempat istana ni. Ui, susah ni. Sebab kita tak nampak kan dia punya brick tu, dia punya block tu dekat mana. Ha, nak lompat ni pun susah ni. Okey. Lalu dekat atas istana. Eh, kenapa terzoom pula kat topi? Allah Akbar. Okey. Okey, lompat. Lepas tu kita nak nak istana kan. Nak jadi puteri kan. Nama Princess Obi. Okey, nak istana tu bukannya mudah. Dah sampai stage 20 dah guys. Okey. Nak istana tu bukan mudah. Lagi-lagi nampak macam gini. Ha, nampak. Ya Allah. Ya Allah. Dari tadi saya kat sini. Oh, dari tadi kat sini. Susah ke? Susah ke? Ya Allah. Nesto yang sian ni. Nesto jatuh. Allah. Nesto tak apalah. Nesto. Kita boleh cuba lagi. Eh, mati pula aku. Hei. Masa pula mati ni. Saya kena laser ke tadi? Saya tak perasan saya kena laser. Yelah, biasalah kan. Kalau kita zoomkan macam gini memang susah sikit nak tengok kita punya kaki tu. Apa dia? Saya dari tadi kat sini. Penatlah. Oh, dari tadi kat sini. Allah. Okay guys, bab laser-laser ni memang susah kan. Susah sangat guys. Geram pula saya. Okay, lalu tepi-tepi ni. Ha, tengok. Tengok ni taktiknya guys. Ha, kalau tak nak kalah, tak nak kena laser kan. Kat tempat bulatan macam ni, lalu tepi tengok. Ah, ha, kan dah berjaya. Allah. Hai. Kenapa ada tangga laser ni lagi? Jabatan laser ni lagi? Saya tak suka jabatan laser ni. Susah kan? Harap kita dapat lepas lah dekat jabatan ni lah. Sebab, dan sorry guys kalau saya main lambat sangat. Sebab memang susah je nak buat challenge ni. Lainlah kalau korang ni memang dah pro. Tahap pro macam pro-pro sangat. Macam pro macam itu, ha. Barulah pro. Eh, barulah lepas laser kalau zoom in karakter. Okay, lalu kat tangga ni. Oh, saya pula seram terjatuh kat tangga ni. Okay. And then, okay, sampai ke station seterusnya. Oh, ada bintang-bintang. Tadi love ni bintang-bintang pula. Wow, memang macam Princess, I'm like a princess. Okay, kalau saya kan, saya paling suka Princess Snow White. Kalau korang suka princess apa? Cuba komen dekat bawah. Okay, teruslah lalu dekat palang ni. Ada macam palang-palang cahaya ini. Lama jatuh lagi guys. Sorry lah guys, saya memang tak pernah main zoom-zoom in character ni guys. Ha, korang pernah ke main zoom-zoom character ni sambil main hobby? Alamak, kena lalu kat pintu pula. Macam mana ni guys? Dah kena try satu-satu. Ah, dah sudah. Ha, sudah. Purple, biru pekat, kuning. Okay, hijau. Oh yes, betul-betul agak best. Betul-betul. Okay, and then nampak transparent lah dia punya laser ni. Saya kan alah, saya sedar agak dah ni. Kalau buat laser-laser ni memang susah guys. Saya frustration tu tak. By the way, nak dekat checkpoint seterusnya. Dan ya Allah, laser lagi. Kelemahanku adalah laser. Kalau ada laser je kan, kalau tak zoom in karakter pun dah susah bagi saya. Apatah lagi zoom in. Tengok guys, jatuh mulu. Kalau korang teringin nak buat challenge zoom in ni, saya sarankan tak payahlah buat. Sebab susah sangat ni guys. Challenge macam gini memang susah. Menyampah. Tapi kena sabar. Tak apa guys, kita lagi sikit nak sampai tu kan. Lagi sikit lagi. Ha, tak
tak banyak lah, tapi sikit lagi. Ha. Ooh, yang ni kind princess girl. Tengok bestie, kind princess dijadikan obi. Memang kreatif lah developer ni. Ha, ya Allah jatuh. See guys, kalau ada laser-laser ni memang susah betul nak lalu kan obinya. Aduh, hai. Nak capai checkpoint seterusnya, ya Allah, hai. Lagi sikit, lagi sikit. Okay, mantap. Dah sampai pun checkpoint seterusnya. Maaflah kalau orang dekat rumah tu macam pening sikit. Macam mana saya main ni kan? Tapi saya pun pening dengan saya main masalahnya. Apatah lagi kalau korang. Ya Allah, tangga ni harap-harap tak ada siapa lah kacau aku dekat atas ni. Janganlah orang mengeprank aku kat atas ni. Tolong, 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 tolong. Berjaya, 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 berjaya juga guys. Tengok, ha si, naik kuda. Hai kuda. Kalau kita jadi princess kan, lepas tu kan, kalau dalam cerita tu ada prince kan, mesti prince tu naik kuda. Lepas tu mesti prince tu handsome. Segitu je lah semua prince-prince ni kan akan naik kuda. Cubalah naik unta. Tak adalah guys, saya tengok dekat dalam movie-movie tu kan, semua prince akan naik kuda guys. Tapi memang kuda tu pun salah satu kenderaan diraja. Memanglah ramai naik. Tapi kan, cuba naik unta kan, betul tak? Ha, kadang-kadang saya terfikir, kenapa prince dekat dalam cerita movie ke kan tak pernah naik unta? Kenapa semua naik kuda? Adakah unta tu lambap? Ataupun kalau naik unta tu macam tak menarik? Ataupun bila naik unta nampak macam handsome? Tapi sekarang putri-putera dah tak bawa dah kuda-kuda ni. Diorang simpan je dekat dalam kandang kuda diorang. Diorang ada bela tapi diorang simpan je macam gitu. Ish, asyik mati je. Ada pun kan kalau prince sekarang, dia orang akan naik kereta yang kaya-kaya lah. Kereta-kereta berjenama macam Ferrari ke BMW ke. Kang naik kuda kan terkejut pula lah. Pergi mall pun nak naik kuda ke? Mestilah naik kereta, betul tak? Okey, sekarang kita lalu dekat dalam portion yang pecah. Uish, macam mana portion ni boleh pecah ni? Mesti ada orang mengkhianat princess ni. Ini stage yang terakhir dan saya akan berhentikan video. Sebab tadi saya cakap nak sampai 40 je. Bukan apa, jauh sangat sampai 100 tu. Okey, lagi sikit dan sampai. Okay guys, itu saja video daripada saya, Kopi Ais. Kalau korang suka dengan video saya, jangan lupa like, subscribe and turn on notification. Okay, itu saja video daripada saya. Bye.